Kita nak sar. Aku aku ni. Bugan nak ini. Dia aku anak ih, kaget mangga. Bugan anak aku. Kebelu bamu ngana ni mining tanduai. Tanduai nak dia mining. Ulah unca dia mining anak. Oh nah. Sure oi. Ada be mining ada be. Onde mining anak dia ai. Dino od 70 minimum sa aku ang nabati dili unta angay nya unsa man ang way anak sir gawa siya.